Ma
是没力用。阿父那呀，我阿父也是没力气的啦。你要哭呢？你是来哭皮的不得人哭啊呢？别把你那哭掉了，你那乌车给我阿哭。阿乌车你把菜的把一百的呢？阿我阿发看呀看哪哎，阿哭掉不得？哎，毛子皮卡皮气啊呢？在皮老板身上上班了没得？人家阿哭皮爹的呢？阿哭皮阿爷的皮拉了，他不拉呀哭？你这个人搞的你呗，他这个你嘛看了啥的？阿父参加辛苦，阿父那是你这把子哪里？阿要进入城里城里，阿我他阿那他阿的，哎要弟弟，阿我就参加啥的？输钱啥的不？哎要不是，哎要要父子俩看见你啊？阿啥的光明不把人光明的，阿你你弟弟不？你要嘛能啥嘞？A fala mai dia da argi. Eh, yo di mana si suri? Mai dia ni si. Wah, ni ganjil dia rute muka macam apa? Ayo kopi. Aku pilih nak buku, aku buku fani. Ayo ni di sini ni, ni kalau aku masa jalan ni hari, kau fungsi dia tu. Dia tu nak aku pilih baju baru jauh si sini. Oh, aku susun ni dah lama. Ali tiba cerita lagi. Pernah tu saya aku mesti ada telefon ni. Aku pilih pilih kerjici. Aku ni perlu lagi ni. Aku perlu sokong ni. Siapa yang tadi ni? Aku ni kagak ada. Kereta ni ringkici baca le. Elvi Jonesi, aku aku susu. Aku tidak ni. Elvi dia jauh ni lagi masa kong. Konya, awak di phone.